Nama mak ayah, mak saya Kembang Binti Yusof. Ah, Kembang. Kembang Binti Yusof. Okey. Nama ayah dia Sudin bin Mohsin. Status saya dah kahwin, anak dua. Anak sulung daripada lima beradik. Ha. Makanan kuih madan. Semua. Semua makan. Semua makan. Aha. Saya halal. Halal. Saya tinggal dekat sini. Kau dah makan tak kuku kuku lembu? Kuku lembu. Kaki lembu. Dalam kuku dia, kuku dia. Kuku lembu. Kuku ke kaki? Kuku. Ada kuku tadi. Kuku. Nah, awak makan tu sedap. Kaki lembu saya makan lah. Ha, ni nak tanya ni. Kepala ayam? Masak apa? Oh, kalau makan kepala ayam? Okey. Ha? Kepala ayam? Oh, makan apa? Oh, goreng ke? Ha, kulit lembu buat kopok mana? Kulit lembu ke? Kat Sarawak mana ada banyak lembu? Okey. Terus? Saya tinggal di Malaysia 12 tahun. Yang kerja dekat 2 tahun. 2 tahun sebelum ni? Sebelum ni, persiaran. Ha? Persiaran. Okey, ada soalan? Soalan?